Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Dan pada malam ini insya-Allah kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin meneruskan kupasan kalam hikmat Syekh Ahmad Ibn Atha'illah Al-Iskandari rahmatullah alaih. Qala Syekh, ma taraka minal jahli syai'an man arada an yuhditha fil waqti ghaira ma azharahu Allahu fihi. Tiada meninggalkan sedikit pun dari kebodohan. Siapa yang berusaha akan mengadakan sesuatu dalam suatu masa selain dari apa yang dijadikan oleh Allah di dalam masa itu. Kalam hikmat ini adalah menjelaskan tentang orang yang mahu supaya terjadi sesuatu yang lain dari apa yang sudah diqada-qadarkan Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa yang sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala itu, sekiranya kita berusaha untuk supaya terjadi yang lain dari itu, maka yang demikian itu, kata Syekh, adalah merupakan kebodohan yang sangat nyata. Dalam bahasa kita kau bodoh dah lalu. Orang yang nak supaya nak merubah apa yang sudah diqada-qadarkan Allah. Jadi kalam hikmat ini berkait dengan pertama sekali persoalan qada dan qadar, ketetapan dari Allah. Jadi untuk membahaskan persoalan ini, bahawa perlu kita yakin adanya qada dan qadar. Apa erti qada dan qadar? Yaitu ketetapan Allah dan pelaksanaan terhadap ketetapannya itu. Dan ketetapan Allah itu adalah sesuatu yang sudah ditetapkan dari azali lagi. Dan ia termasuk sebahagian daripada rukun-rukun iman yang wajib kita percayai. Dan ketetapan Allah itu meliputi semua perkara, sama ada baik atau buruk. Antum minabil qadari khairihi wa syarrihi. Engkau percaya, yakni sebahagian daripada rukun iman itu ialah engkau meyakini dan engkau percaya
percaya terhadap ketentuan ataupun apa yang disebut sebagai qada dan qadar. Adanya ketentuan, ketetapan dan pelaksanaan terhadap ketetapan itu. Jadi kita disuruh percaya adanya benda ini. Apa-apa yang terjadi itu adalah pada hakikatnya ketetapan daripada Allah, dan bila sampainya dilaksanakan menurut kehendaknya. Maka itulah keyakinan terhadap qada qadar meliputi semua perkara. Kewajipan kita percaya kepada hakikat ini. Namun kepercayaan terhadap hakikat ini tidaklah menafikan usaha kita, tidaklah berlawanan dengan ikhtiar yang disuruh. Kita disuruh berikhtiar, berusaha terhadap perkara-perkara yang disuruh, yang dikehendaki, yang diizinkan oleh Allah. Adapun kejadian, maka itu adalah ketetapan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ikhtiar kita itu, usaha kita itu sesuatu yang berhubungan dengan kejadian, tapi tidak semestinya. Tidak semestinya apa yang kita usahakan itu akan terjadi. Namun dalam banyak perkara yang terjadi itu berkait dengan usaha kita, tapi tidak semua yang kita usahakan terjadi. Jadi inilah yang perlu kita fahami, dan inilah yang kita saksikan, inilah yang kita temui dalam kehidupan kita. Hakikat bahawa apa yang kita usahakan itu tidak semua terjadi. Memang itulah yang kita tahu, itulah yang kita tempuh, itulah pengalaman hidup kita. Sebagian yang terjadi, terjadilah. Yang tidak terjadi, banyak juga. Jadi dalam hal keyakinan ini, kita disuruh meyakini bahawa adanya qada qadar Allah, yang mana usaha kita itu dikaitkan dengan kejadian, tapi bukan penentu kejadian. Jadi kita dibenarkan, bahkan disuruh berusaha, tapi usaha kita tidak menentukan apa-apa, hanya disuruh dan dikaitkan dengannya. Jadi dalam hal yang berkaitan dengan isu ini, yang ingin dijelaskan oleh Syekh, apa-apa yang sudah ditetapkan Allah, lalu kita menginginkan dan berusaha supaya berlaku yang lain dari itu adalah satu sikap yang bodoh. Kenapa? Karena kita tidak mampu merubah takdir. Kalau kita berusaha pun, berusaha sebelum itu. Setelah terjadi, disuruh kita paling kurang sabar kalau hal itu menyusahkan kita, atau syukur sekiranya hal itu menyenangkan kita, atau lebih baik kita redha dengan apa yang ditetapkan Allah kepada kita. Jadi orang yang mengambil sikap nak ubah, berusaha nak baiki apa yang sudah ditetapkan Allah, sudah terjadi, sudah terlaksana, itu sikap yang bodoh. Kalau begitu, apa yang disuruh? Disuruh supaya mengambil iktibar atas kejadian. Itu tak apa, ambil iktibar. Ambil iktibar supaya tidak berlaku di lain kali, supaya kita mengambil pelajaran dan pengajaran daripadanya. Itu yang kita disuruh, merenungi dan memerhatikan dan berusaha di lain kali, supaya tidak terjadi perkara yang sama kalau perkara itu perkara yang buruk. Sebab itu andaian-andaian ini, seperti yang disebut dalam hadis Nabi, adalah kalimat syaitan. Andaian yang bagaimana? Apakah kita tidak boleh buat andaian? Andaian sekiranya. Perkataan sekiranya itu menurut satu riwayat hadis adalah kalimat syaitan. Jadi andaian yang bagaimana? Sekiranya yang bagaimana yang dianggap sebagai kalimat-kalimat syaitan, yakni andaian sekiranya, andaian yang menunjukkan
tidak senang kita terhadap apa yang sudah ditetapkan, tidak redha kita terhadap apa yang sudah ditetapkan. Andaian itulah yang dikira sebagai kalimat syaitan. Pertama sekali, dia menunjukkan kita ni membantah Allah yang menetapkan dia. Macam mana contoh? Kita lalu di satu jalan, tiba-tiba kenderaan kita terlanggar sesuatu, pecah tayar. Sudah berlaku benda tu. Balik rumah, oh Allah, kalau aku dah lalu dah apa jalan tu? Kalau apa dah jadi dah. Kalau ni dah jadi lagi dah apa? Kalau aku lalu kat lain dah apa? Menyesal sungguh aku lalu kat tu. Itu kalimat syaitan. Kenapa? Menjadikan hati kita tidak tenteram. Akibatnya kita terganggu. Sampai ke dalam solat pun terfikir-fikir lagi. Allah tak adil, aku dah lalu dah apa? Dah pecah tak ya? Bang mikir kalau padahal pecah dah tu. Pecah dah. Kalau kau ginilah menyesal, tidak ada guna. Itu kalimat syaitan. Kenapa? Akan menghilangkan ketenteraman hati kita. Yang sepatutnya kita mengambil intibar. Lain kali aku ni kena mikir panjang. Pengalaman semalam tu kerana gaduh doa lalu. Patutnya aku kena tanya kat orang sikit, jalan mana hok molek sikit, selamat sikit. Akan datang lagilah. Itu tak apa. Kalau itu andaian itu untuk renungan, untuk intibar, tidak mengapa. Andaian yang menunjukkan penyesalan, inilah kalimat syaitan. Lau itu. Jadi dalam kalam hikmat ini, Syekh ingin menyatakan hakikat itu. Hakikat apa? Hakikat orang yang cuba untuk berusaha merubah apa yang sudah ditetapkan. Itu kerja orang bodoh, kata Syekh. Tidak senang dengan ketentuan. Jadi kita dalam masalah ini, kalau sesuatu itu sudah terjadi, sudah berlaku pada kita, kalau ia adalah nikmat dan kesenangan, kewajipan kita syukur. Kalau ia menyusahkan, menyakitkan kita, kena belajar untuk bersabar, terima, paling kurang. Atau lebih baik terima saja dengan rela hati. Bagi yang hati yang kuat, hati yang bersih, hati yang teguh, dia boleh redha. Ini lebih tinggi makamnya. Kalau tertentu pada kita dalam kemaksiatan, maka kewajipan kita bertaubat dan istighfar. Sekiranya kita tertentu dalam ketaatan, maka disuruh syukur atas kurniaan itu. Bukan menyesali atas yang terjadi dengan penyesalan tadi itu, jenis tadi itu. Kata Syekh, sungguh amat bodoh seorang yang akan mengadakan sesuatu yang tidak dikehendaki oleh Allah. Apa yang tidak dikehendaki oleh Allah, iaitu yang tidak terjadi. Yang terjadi itu yang dikehendaki oleh Allah. Ada dua, yang dikehendaki, yang diredai lain. Kadang-kadang sesuatu itu dikehendaki dan diredai. Seperti orang dapat melaksanakan solat, orang dapat buat kebaikan. Hakikat kejadian itu dikehendaki oleh Allah dan diredai. Ada bendanya dikehendaki oleh Allah tapi tidak diredai. Ada orang mencuri, merampok. Kejadian itu hakikatnya adalah dikehendaki oleh Allah. Kalau tidak, tak akan terjadi. Tapi tidak diredai oleh Allah. Allah tidak suka. Lalu ukurannya di mana? Orang yang mengusahakannya, orang yang berniat melakukannya, dialah yang menanggung perbuatan itu. Sebab itu, mana-mana perbuatan yang terjadi tanpa niat, tidak dikira dosa. Tidak dikira dosa. Terjadi, tapi orang yang terlibat dengan perbuatan itu bukan kehendak dia, bukan keinginan dia, bukan niat dia. Perbuatan ini tidak dikira dosa bagi orang itu. Perbuatan itu tetap salah, tapi orang itu dikira tidak bersalah, tidak berdosa. Lain tu.
Bagaimana contoh? Seperti orang yang termakan makanan orang. Zahirnya kita ni bila tengok mu ni makan makanan orang ni, ambil orang ni, memang dosa lah pada ukuran kita. Tapi pada orang itu dia tersalah. Dia ingat ke kebun dia, kena kebun orang. Tersalah. Jadi pada kita perbuatan tu memang salah lah. Tapi pada dia, kerana tersalah, dia tidak dikira berdosa. Rufi' al-qalam. Dalam hadis disebut Rufi' al-qalam, diangkat qalam, yakni tidak ditulis, tidak dicatat sebagai satu dosa untuk dia. Ada perbuatan yang terlupa. Dia galik duduk cakap siapa ke zuhur, ajak siapa ke asur. Dan dia bukan seorang musafir. Bukan seorang musafir. Jadi pada kita tengok mun tidak semayang zuhur. Galik aku tengok tadi lagi. Aku perhati. Siapa kasar dak semayang siapa sudah. Pada kita orang ini sudah berdosa. Tapi pada orang tadi, sekiranya benar dia itu terlupa. Nisyan dalam istilahnya. Terlupa. Tak ingat sungguh. Galik dak lalu. Maka tidak dikira berdosa. Rufi' al-qalam. Kenapa? Kerana kejadian asal setiap perbuatan itu dari ketentuan Allah, qada-qadar Allah. Cuma yang menentukan dosa pahala ni, hak sepelek kat mana? Sepelek kat manusia itu. Dia nak buat, dia usaha buat atau tidak. Itulah ukuran dosa pahalanya. Itulah dosa pahalanya. Bukan atas kejadian tu, atas ikhtiar dia, usaha dia, niat dia. Demikian juga perbuatan yang terjadi secara terpaksa. Orang yang dipaksa supaya kau ni, kau kena ambil barang dia ni. Kalau tidak, anak kau mati, isteri kau mati. Dan kita yakin memang ancaman tu akan berlaku. Lalu terpaksa dia ambil barang orang. Termasuk Rufi' al-qalam. Tapi macam mana kita nak tentukan dia terlupa, dia tersalah, dia terpaksa? Ini payahlah. Orang tu sendirilah yang tahu. Sebab itu syarak tetap menghukum. Kalau tidak salah kena hukum. Masalah dia terlupa cerita lain. Hak tu bahagian dia dengan Allah. Kalau dia melakukan kesalahan, dia dakwa dia dipaksa. Kalau tidak terpayah nak buktikan, syarak kena hukum dulu. Kecuali terbuktilah, terpaksa sungguh dapat dibuktikan. Kalau tidak sekadar dakwa aku terpaksa, tak dia pakai, kena hukum dia. Tapi dia dengan Allah, kalau benar dia terpaksa, dia terlepas. Inilah dalam memahami qada-qadar dan kaitan dengan dosa pahala. Jadi Syekh ini nak cerita satu keadaan orang yang dikira bodoh. Bagaimana? Dia cuba untuk merubah apa yang sudah ditetapkan itu, sedangkan benda itu sudah berlaku. Lalu berusaha, padahal benda tak akan berlaku lagi dah, sudah berlaku. Jadi sikap itu, tindakan yang bodoh. Kenapa? Perkara itu tidak akan berubah. Yang kedua, dia tidak redha dengan ketetapan yang sudah ditetapkan Allah. Semua itu mengandungi makna bodoh dah lalu. Syekh nak beritahu gitu. Kalau benda boleh berubah tak apa juga, ni sudah berlaku. Lalu dia menyesalinya, dan dia nak supaya berlaku sebaliknya, yang tak akan berlaku seperti itu. Ini, tapi kenapa Syekh ni kata gitu? Ada kawan gini? Apa tak ada. Ni banyak kita ni. Sebab apa gini, sebab apa penipal dia lah, sebab apa gini, sebab apa gini. Hak gitu dah berlaku, dah lama ada dah berlaku. Mikir juga, kalau dok gitulah, kalau gini dah apa, kalau gini jadilah kedah. Sebab perkara-perkara yang akan datang pun tergendala habis kerana benda tu. Jadi Syekh ni kata gitu sebab apa? Banyak kejadian, kerap kali berlaku. Banyak.
Jadi kemudian kata Syekh, di dalam lain fasal ada keterangan, tiada suatu saat yang berjalan melainkan di situ pasti ada takdir Allah yang dilaksanakan. Tidak ada sesuatu yang berlaku kecuali itulah yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang perlu kita yakini, sebahagian daripada rukun keimanan kita, perkara yang wajib kita percaya. Jangan kita terbabas di sini lantaran nak ikutkan logik akal, lalu tertolak salah satu daripada rukun ini, seperti yang menjadi pegangan segolongan manusia. Dalam sejarah pemikiran Islam, ada beberapa kelompok yang menafikan ada ketentuan ini kerana dilihat tidak logik berkait dengan pembalasan dosa pahala. Dia kata kalau Allah Ta'ala tentukan, kalau gitu dah, apa faedah dosa pahalanya? Ia tentu belaka dah. Dia mikir gitu. Apa guna dosa pahala? Kalau dia tentu gitu, tak ada gunalah dosa pahala tu. Jadi kalau begitu, kita diberi kebebasan. Atas kebebasan kita itulah adanya dosa pahala. Jangan pegang seperti ini. Tadi sudah saya jelaskan kenapa. Kejadian asal adalah ketentuan Allah. Dosa pahala bukan atas itu, atas ikhtiar pilihan usaha. Tidak semua yang kita mahu terjadi. Kadang-kadang benda yang kita tidak mahu pun boleh terjadi. Jadi dosa pahala ada sudut lain. Jadi golongan tadi tu, orang yang berpegang dengan faham tadi tu, untuk supaya sesuai dengan logik akal dia tu, kalau tidak kita buat apa dibalas dosa pahala kalau kita tu belaka? Tak adil lah kata. Patutnya bebas kita lah, kita buat gini baru dinilai dosa pahala. Memanglah logik gitu. Tapi dapat disedari keyakinan itu bertentang dengan banyak ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi. Bahkan dia adalah sesuatu yang berlawanan dengan salah satu tiang keyakinan, tiang iman kita. Antaranya percaya kepada qada-qadar. Firman Allah, kulla yaumin huwa fi sya'nin. Tiap hari, yakni tiap saat, tiap ketika, dia yakni Allah menentukan urusan. Setiap ketika, setiap waktu, semua yang terjadi itu adalah urusan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang sudah berlaku, apa yang sedang berlaku, yang akan berlaku adalah urusan Allah, berkait dengan ketetapan dia, tertakluk dengan kudratnya, tertakluk dengan iradatnya, tertakluk dengan ilmunya, dan tertakluk dengan sifat-sifatnya yang lain. Itulah yang perlu kita faham atas setiap kejadian yang berlaku, yang terjadi. Tapi inilah yang payahnya, payah untuk bersabar atas kejadian yang menyusahkan kita. Payah, tak mudah. Untuk bersyukur atas nikmat yang diberikan, tak mudah juga. Apatah lagi nak reda dengan ketetapan baik dan buruk pun lagi payah. Itu payah. Itulah dugaan. Dan itulah yang sepatutnya kita berusaha untuk itu, untuk menerima ketetapan itu. Paling kurang sabar, lebih lagi reda. Kalau kurang daripada itu, dia panggil mengeluh. Mengeluh ni dua bahasa. Ada tiga jenis keluhan. Satu keluhan menyatakan tidak senang dengan ketetapan, tapi tidaklah dia menafikan adanya qada-qadar. Tapi mengeluh tak senang, banyak persungguh hilang puca sikit. Ini kemaksiatan, maksiat, dosa. Atau keluhan dalam masa yang sama dia ingkar terus adanya qada-qadar, tak percaya dia ada qada-qadar.
lalu mengeluh sakanglah kata orang. Ini mendekati kekufuran, boleh merosakkan. Cuma ada satu jenis keluhan yang menunjukkan kepada kesempurnaan maqam ubudiyah dia. Orang yang mengeluh atas dasar dia ni hamba yang lemah, dia mengeluh kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan aku, ni aku tak tahan dah, serah padamu belaka ya Allah. Ngeluh kat tu, oh ni je aku boleh buat ya Allah. Tapi keluhan itu bukan bantah, bukan ingkar, tapi menyatakan ubudiyah diri. Ini maqam yang mulia. Dan keluhan seperti inilah yang perlu kita tafsirkan keluhan para Nabi atas musibah yang menimpa mereka itu. Nabi Yaqub mengadu kerana kehilangan anak yang disayang. Ashku basi wa huzni ila Allah. Aku mengadu kesedihanku, sedih atas kehilangan itu. Tapi bukan berarti dia membantah, bukan berarti dia ingkar, tapi nak mengadu hal. Aku ni hamba-Mu ya Allah ni, sedihnya aku ya Allah. Keluhan sebagai kesempurnaan maqam ubudiyah. Jadi dia yakni Allah menentukan urusan, mencipta, menghidupkan, mematikan, memuliakan, menghina dan sebagainya. Semua itu adalah urusan Allah. Kalau kita perhatikan semua kejadian yang berlaku, semua fenomena alam yang berlaku ini adalah bahasa moden manifestasi, bahasa tua tajalli, kenyataan daripada kesempurnaan sifat-sifat Allah. Semua yang berlaku depan mata kita ni, kejadian yang berlaku, semuanya menjelaskan, menunjukkan kepada kesempurnaan sifat-sifat Allah. Bagi orang yang ahli ihsan, orang yang hatinya, mata hatinya terbuka, nampaklah kesempurnaan ini. Bagi orang yang tidak ihsan hatinya, dia hanya nampak makhluk dan bergelimang dengan makhluk tu je lah, penimpala gitu je. Dia akan terikut arus. Ini beza ihsan dengan tidak ihsan. Yang tidak ihsan menghadapi fenomena kejadian alam, keadaan yang berlaku, peristiwa yang berlaku, dan dia terikut arus. Kau ikut air kau lemah gitu je dia. Adapun ahli ihsan, dia tahu arus tu arus lah. Dia duduk tempat ada anyuk, tak faham dia arus. Ni bagi ahli ihsan. Jadi orang yang mata hatinya terbuka dengan nur iman, nurul ihsan, dia menghadapi kehidupan sekalipun susah, tetap susah lah. Susah tak senang, susah, tapi hatinya tak susah. Gitu. Kerana arus tu tak bawa dia. Kenapa? Dia melihat yang di sebaliknya, melihat rahsia kesempurnaan di sebaliknya. Adapun hati yang tidak ihsan, dia hanyut ikut arus, menipal dia. Kalau bolok luar, dalam pun bolok jugalah. Kalau serabut luar, dalam pun serabut jugalah. Ini hati yang tidak ihsan, tidak dapat melihat kenyataan, tidak dapat melihat rahsia ketuhanan di sebalik kejadian alam. Maka sebaiknya seorang hamba menyerah dengan rela hati kepada hukum ketentuan Allah. Inilah yang terbaik. Serah atas ketetapan Allah. Serah bukan bertindak berusaha. Maksud bila jadi, sudah. Sebelum jadi, goheklah ke mana-mana pun. Carilah jalan. Kita nak supaya jangan jadi gini, cari jalan. Pun bila sampai masa jadi, cukup. Tak dengan kata apa. Inilah orang-orang arif billah, begitulah sikap mereka itu. Mereka cari jalan, jangan berlaku. Tapi bila berlaku, stop. Terima dengan rela hati. Ni hak payah ni. Hak payah nak boleh ni. Jadi kemampuan untuk menerima hakikat itu bergantung kepada situasi hati. Hati yang bersih, hati yang terbuka hijab, mudah menerima perkara ni. Hati yang kelam, yang gelap, susah nak menerima perkara ni.
Jadi susah ke senang ke nak menerima perkara ni bergantung kepada kondisi hati, situasi, keadaan hati kita tu kan. Cerah ke gelap atau kelabu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan nur kepada hati kita. Rela hati kepada hukum ketentuan Allah pada tiap waktu, pada setiap waktu kalau dapat. Sebab ia harus percaya kepada rahmat dan kebijaksanaan kekuasaan Allah. Antara timbul mazhab yang sedang orang bercakap dalam dunia negara kita sekarang ini, mazhab Syiah yang sudah berkembang dan ramai pengikut pun, di kalangan pelajar-pelajar pun ramai dah duk ambil fahaman ni. Antara punca besar yang menimbulkan watak-watak ekstrim dalam mazhab ini kerana tidak reda dengan kematian Sayyidina Husain, lalu ingin menuntut bela secara membuta tuli. Akibatnya banyaklah orang-orang yang menjadi mangsa, terutamanya orang yang berfaham Ahlus Sunnah wal Jamaah lah, yang memang sangat dicari-cari lah dalam mazhab Sunnah ni, mazhab Syiah ni. Memanglah orang marah lah bila saya cakap bahas Syiah ni, tapi faham sejarah, fahami sejarah. Sejarah adalah antara guru yang terbaik untuk kita. Orang boleh nipu kalau sehari dua hari, tapi kalau sepanjang hayat dia tu main nipu sama nak tipu kat mana? Sehari dia boleh tutup, dua hari boleh tutup, kerana dah lah ditutup tu. Kalau sepanjang hayat nak tutup kat mana? Si penipu nak jaga jangan nipu sepanjang hayat. Kalau dia tak nipu sepanjang hayat, bukan nipu lah dia tu. Tapi kalau si penipu, pasti dia boleh tutup sehari dua hari je. Maksud saya, baca sejarah tentang mazhab ini. Jangan jadi bodoh. Jangan kita telajak. Sejarah dunia Islam sudah mencatatkan sejarah hitam berkait dengan mazhab ini. Berhati-hati. Jadi nak kabarnya kait dengan Sayyidina Husain tadi lah. Memang kalau saya dapat ulahkan sikit berkait dengan kematian Sayyidina Husain. Sayyidina Husain ini antara tokoh daripada Ahlul Bait yang sangat terkemuka lah. Memang diakui tokoh besar. Dan dia menurut riwayat antara cucu atau zuriat Ahlul Bait yang paling mirip mukanya dengan Nabi SAW. Tapi dia akhir sekali terbunuh mati dan dipancung. Jadi kelompok Syiah ini mengambil kesempatan atas peristiwa itu, atas nama membela Sayyidina Husain. Lalu adalah perayaan-perayaan untuk merayakan, bukan merayakan, sambutan untuk mengingati, nak merasakan sebagaimana Sayyidina Husain terasa terseksanya ketika dibunuh tu kerana mati dalam perang tu. Lalu mereka menyambut satu sambutan 10 Muharram, sempurna kematian Sayyidina Husain. Mereka menyeksa diri mereka sendiri, melukakan dengan senjata-senjata tajam atas alasan nak rasa sebagaimana Sayyidina Husain tu rasa dulu. Sampai terbelah belakang-belakang, parang belakang sendiri. Seperti dalam setengah agama itulah, cocok situ, cocok sini, begitulah lebih kurang. Tapi 10 Muharram berlaku kerana tujuan tadi, peristiwa besar berkait dengan kematian Sayyidina Husain. Sikap Ahli Sunnah macam mana? Ahli Sunnah mengambil jalan tengah dalam isu ini. Dia melihat Sayyidina Husain mati kerana dizalimi dan dia mati syahid. Tapi di sebalik pendekatan pandangan itu, pandangan Ahli Sunnah, dia mati dizalimi dan dia mati syahid. Tapi kelompok yang melampau dari kalangan Syiah, biar saya telajak sikit, biarlah sikit, supaya tuan-tuan tahu. Orang sebut dia ni Syiah, banyak benda tak tahu. Benda dah benda tu. Satu mazhab yang mendukung ini, antara punca besar yang melahirkan, yang membarakan, yang memanaskan dendam yang berlarutan bertahun-tahun dari peristiwa ni lah. Saya kata itu sebab apa? Dan ini sudah merebak dalam masyarakat kita lah.
sudah ada yang berfaham dengan faham seperti ini. Itu saya kata kena baca sejarah. Baca sejarah. Jangan tengok realiti sekarang, kerana benda itu sementara sifatnya. Baca sejarah yang memberi gambaran yang panjang. Di situ kita boleh menilai sesuatu benda. Jadi Sayyidina Husain bila meninggal, nanti ada kelompok yang melampau membela Sayyidina Husain, lalu menganggap yang lain sebagai kufur, boleh dibunuh macam-macam. Ini kelompok yang melampau yang mendukung Sayyidina Husain. Ada kelompok lain yang melampau dari segi membenci Sayyidina Husain, iaitu yang dikepalai oleh Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi dan seorang komandan askar namanya Ubaidullah bin Ziyad. Inilah yang memenggal kepala Sayyidina Husain, lalu menghinakan kepalanya itu, dicocok mata, dicocok hidung, cocok mulut. Jadi kelompok yang melampau dari segi ini juga kelompok yang melampau tidak boleh diterima. Tapi Ahlussunnah melihat bahawa Sayyidina Husain memang mati dizalimi, tidak patut dibuat begitu, dan dia mati syahid. Tapi tidak sampai ke tahap kita mengkufurkan orang karenanya, tidak sampai ke tahap kita nak bunuh orang juga karenanya. Tapi ada kelompok yang akan buat begitu, yang ada buat begitu. Adalah sikit-sikit sajalah supaya tahu latar belakang sikit. Kemudian kata Syekh Ibn Atta, ihalatuka al-a'mala ala wujudil farawi min ru'unatin nafsi, yang bermaksud menunda-nunda amal perbuatan, yakni perbuatan kebaikan, kerana menantikan kesempatan yang lebih baik. Suatu tanda kebodohan yang mempengaruhi jiwa. Tasawuf ini banyak membicarakan tentang hati, nak kenal kebaikan dan keburukan dia, nak kenal kebaikan supaya dapat dimanfaatkan, nak kenal keburukan supaya dapat dibaiki. Maka dalam kalam hikmat ini Syekh nak beritahu salah satu daripada alamat-alamat hati yang sakit, hati yang tak sihat molek. Kerana kita ni banyak berangan, kita ni banyak syok sendiri. Jadi dalam hikmat ini Syekh nak beritahu kepada kita alamat-alamat penyakit ini. Kalau nampak depan mata senang pula kita kenal, macam kudih nampak. Tapi kalau main dalam tu, kalau cek dengan doktor yang molek, tak jumpa punca. Kat luar ni nampak lah darah ke kudih ke, tapi masalah kolesterol, tekanan darah, nak cek kat mana? Kalau tidak merujuk kepada pakar dan ahlinya. Maka demikianlah dalam masalah-masalah kejiwaan dan kerohanian. Jadi oleh kerana sudah masuknya waktu insya kita berhenti setakat ini dulu, dan kita akan sambung pada minggu-minggu yang akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.